itulah nama aku. Bila loceng sekolah bunyi, hati aku rasa sangat seronok. Bagi aku, sekolah bukan tempat belajar je, tapi tempat aku jumpa kawan-kawan, bermain, berkongsi cerita, gelak sampai senak perut. Rempa, Apa? kalau aku tak ada nanti, jangan lupakan aku tau. Tak mau. Balik. Sejak kebelakangan ini, semuanya dah tak sama. Kursi aku di kelas semakin kerap kosong. Aku selalu mai lambat. Kadang-kadang tu, aku langsung tak mai. Aku tahu, cikgu perasan aku berubah. Kawan-kawan aku juga mula tertanya-tanya. Aku terpaksa simpan dalam hati. Bukan tak nak bagi tahu, tapi itulah. Selepas kejadian itu, aku ada tulis surat dan aku letak kat bawah meja. Surat tu aku tulis dengan perasaan yang sangat berat. Bila mereka sampai kat rumahku, Assalamualaikum. Sidik. aku terdiam kaku. Di dalam hati aku tahu yang mereka dah jumpa surat tu. Sebenarnya, aku bukan berubah sebab sombong. Bukan juga sebab aku nak jauhkan diri. Tapi aku sedang memikul satu tanggungjawab yang besar. Aku menjaga kawanku yang sakit. Assalamualaikum. Sidik. Waalaikumsalam. Cikgu. Ya. Selamat Raya sini. Air mata yang selama ini aku tahan akhirnya jatuh juga. Namun kali ini aku tak lagi bersendirian. Rumah yang dulu sayu kini dipenuhi dengan senyuman dan harapan. Rumah kecil kami yang sederhana ini tiba-tiba terasa sangat meriah. Senyuman yang sudah lama menghilang kini kembali. Bila sebut pasar raya, semua ingat hari raya. Tapi jangan pula kita lupa, ada 1001 kata berkait dengan raya selain. Hari itu, aku belajar satu perkara. Persahabatan itu bukan dinilai dari berapa lama persahabatan, tapi dari siapa yang tetap ada di sisi kita ketika dalam kesusahan. Kalau banyak harta benda, orang itu kaya raya. Kalau tempat lalu kereta, itulah jalan raya.
Hentian bas ibu kota itu di Pudu Raya, di tengah bandaraya. Kalau banyak jalan raya dipanggil Lebuh Raya, bunga lambang Malaysia namanya. Terima kasih sahabat yang sentiasa ada. Aku sayang hampa. Raya. Gembira kita di hari raya, makan kenduri di balai raya. Kalau kita malas nak puasa, kita sama macam hantu raya. Selamat hari raya, selamatlah beraya. Kami mengucapkan selamat